Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya dari Farmasi Kaisar. Hari ini nak share tentang satu keadaan yang agak biasa dialami oleh setiap orang, iaitu kurang selera makan. Kurang selera makan adalah satu gejala yang agak kerap untuk dialami dan kemungkinan dialami oleh kebanyakan orang. Kebanyakan sekurang-kurangnya seorang itu akan mengalami simptom kurang selera makan secara berterusan ataupun secara sementara. Sekiranya sementara, kurang selera makan ini dapat kurang menjejaskan kepada penurunan berat badan. Sekiranya seorang itu mengalami pengurangan pada selera makan sehingga menjejaskan kepada penurunan berat badan secara mendadak dan sehingga terjejasnya aktiviti harian, seseorang itu perlulah mula untuk berasa risau dan juga perlu mengambil langkah-langkah untuk mengelakkan daripada berat badan terus turun. So, antara beberapa penyakit yang boleh menyebabkan kepada kurangnya selera makan iaitu penyakit buah pinggang yang kronik, anoreksia, hyperthyroid, okay, penyakit hati, dan jika sekiranya seseorang itu mengidap penyakit kronik contohnya seperti TB, tuberculosis. So, ingin tahu rawatan dan juga suplemen yang bersesuaian dengan simptom yang tersebut, terutama sekali agak kerap dialami untuk penyakitnya pesakit bekas COVID-19, anda boleh datang ke Menona Farmasi Kaisar yang berhampiran dengan anda dan dapatkan nasihat daripada ahli farmasi kami. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.